proses ataupun dokumen yang perlu dibawakan oleh mereka ini. Jadi ada beberapa di sini, antaranya sijil SSM, ya, dokumen yang sememangnya diperlukan untuk mereka ini. Sijil SSM, juga surat pengesahan organisasi berdaftar yang kami kongsikan yang di sebelah kiri saya ini. Laporan aktiviti, profil pertubuhan, perlembagaan pertubuhan berdaftar di bawah ROS. Surat permohonan, cover letter, gambar, maklumat jawatan utama dan yang paling terkini sesuai dengan norma baru adalah sijil vaksinasi. Dokumen lampiran A, B dan C di bahagian muat turun borang tersebut. Ini adalah perkara yang sememangnya dititik beratkan sementara kita sekarang ini sedang menghadapi pandemik. Jadi itu dia antara dokumen-dokumen yang dibawa oleh calon-calon yang perlu bertanding di kawasan untuk mereka. Seterusnya kami ingin berkongsi pada anda, apakah antara syarat kerayakan calon-calon ini? Antaranya, setiap organisasi boleh memilih mana-mana 28 bahagian pilihan raya DUN tertakluk kepada jumlah maksimum 2 pemerhati bagi setiap DUN, dan bagi setiap pemerhati ini hanya dibenarkan untuk membuat pemerhatian dalam satu DUN sahaja. Jadi maksudnya kita akan ada kurang lebih dalam 28 pemerhati bagi setiap DUN yang dipertandingkan bagi pilihan raya negeri Melaka. Selain daripada itu, antara syarat kelayakan lain, setiap individu hendaklah menerima vaksin yang lengkap. Jadi tarif vaksinasi yang lengkap adalah 14 hari selepas dos kedua. Selain daripada itu juga, bukan seseorang yang disabitkan kesalahan mahkamah, bukan seorang bankrupt yang belum dilepaskan, bukan seseorang yang memegang jawatan dalam mana-mana parti politik dan dapat bekerjasama dan mengamalkan sikap berkecuali. Jadi itulah secara ringkas kami bawakan kepada anda syarat kelayakan untuk mereka yang ingin bertanding bagi pilihan raya negeri Melaka.